Okey, assalamualaikum. Ni ada satu kereta point sikit, sikit 2.3. Okey. Engine sikit 2.3 ni. So, dia punya komplain minyak enjin bocor lah. Minyak enjin dan minyak gearbox bocor. So, kita dah check. Kita baru saja naik gearbox. Okey, kita baru saja naik gearbox. Tapi tak sempat nak ambil gearbox ni pasal semalam dia orang dah termasuk. Nah, ni yang kita barang yang kita tukar lah. Bila bocor ni. Ni dia punya apa ni? Flywheel oil seal. Flywheel seal dekat enjin. Yeah. Okey. Ni kat converter oil seal. Ni drive shaft oil seal. Drive shaft oil seal ada dua. Kiri dan kanan. Lepas tu drive shaft masuk sini lah. Jadi ni antara-antara kunci dia lah. Kereta ni mileage dah kat 200,000 lah. Ribu dah jalan. Kereta ni tahun 2009 ni tu. Okey, selain daripada bocor ni, kita ada juga suspek punca bocor bukan setakat dia punya oil seal wear and tear je. Sebab dah keras. Antara lain lah. Antara lain yang kena ambil perhatian, mounting. Ni mounting dia dah pecah ni. Okey, ini mounting ni dia ada engine mounting, gearbox mounting, lepas tu mounting depan dengan mounting belakang. Jadi bila mounting ni pecah, secara tak langsung engine bergoyang. Engine bergoyang, gearbox bergoyang, kan? Bila gearbox bergoyang, engine bergoyang, dia jadi mudahlah kalau ada wire-wire yang benda yang berpusing, dia akan vibrate. Vibrate, secara tak langsung tak tahan lama, boleh jadi bocor. Ni bocor, ada setengah tu konektor wire dia jadi loose sebab enjin bergegar. Tu pentingnya juga drive apa ni mounting tu kita kena tukar. Tapi tengok bajetlah. Tengok bajet macam mana. Selain daripada tu, bila enjin mounting rosak, bergegar, enjin akan selanting jatuh. Enjin akan sengit. Drive shaft sepatutnya straight, dia pusing. Dia pusing sengit. Ni. Jadi kepala drive shaft tu pecah. Kepala drive shaft tu pecah. Sini ada satu contoh drive shaft. Tapi ni bukan kereta ni lah. Ni drive shaft ni. Dia pecah sini ni sebab sepatutnya yang macam ni. Tapi bila dia dah engine mounting sengit, dia dah turun macam ni. Jadi dia pusing macam ni. Lama-lama koyak lah. Tu antara punca-punca drive shaft koyak. Mounting pecah. Okay. So ni kita tengah pasang balik. Ni point escape. Point escape tu point 3 kan. Point escape 3. Ni dia tarik belakang. Bukan tarik belakang. Dia 4 wheel. Tapi ada juga tu wheel lah. Ni propeller shaft dia. So propeller shaft dia ada join dekat sini. Ni ada balancer juga. Supaya dia jalan tak bergegar. Kadang kena tengok juga coupling ni. Ni dia sambung dekat dia punya axle depan. Tu drive shaft dia. Tu drive shaft dia. So far drive shaft okey lagi. Tak ada masalah. Okey. Tu je lah saya nak bagi tahu sikit. Maknanya kepentingan. Kalau ini mounting rosak, tu tukar. Kalau ini oil bocor, kena settlekan. Gearbox bocor pun kena settlekan. Takut efek benda lain. Kalau minyak gearbox kurang, tak silap gearbox boleh jam, boleh rosak, loose. Kalau minyak enjin kurang, enjin boleh jadi masalah, boleh jadi jam, boleh jadi overheat. Dan macam-macam masalah lagi lah. Tapi sebaiknya jagalah kita sebaik mungkin. Tengoklah kalau ada leaking mana-mana, refer kepada workshop. Workshop yang berdekatan, yang dipercayai dan faham lah, yang tahu. Yang kita, at least kita kenal dan kita tahu customer workshop tu boleh buat kereta tu. Okay, tu je. Boleh jemput subscribe EZQ TV. Okay, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.